FM. Okey, perkembangan terbaru kami, kita akan buat With You versi bahasa Melayu dan kita akan collaborate dengan Singapore artist dan juga Malaysia. Yeah. Tunggu kan? Yes, dan kepada peminat-peminat kami, thank you so much kerana selalu support kita orang and always support kita orang and jangan lupa tengok rancangan baru. Yes, Dandestar. Gila sampai bintang. Azira kuat tidur. And Azira, sebenarnya Azira tak sombong. Datang je approach Azira. Azira memang muka garang sikit. Tapi kau muka kita semua orang tahu. Tak, korang tak tahu. Kalau manggis, dulu manggis pesilat. Lepas tu dengan manggis masuk bilik air mundur. Oh, betul. Sebab nak masuk kat langkah kaki kiri. Betul-betul. Okay, Sofia takut kucing. Takut semua binatang lah sebenarnya. Tapi kucing tu takut lah. Hai, semua peminat kita. Terima kasih yang ada di sini. Juga yang tengah watching us. Yes. Jangan lupa untuk selalu follow kita orang dekat Instagram.